Okay, tengok saya letak solar panel sana. Wayar dia tarik sampai sini. Okay, saya connect saja wayar ni. Okay, dia dah connect. Dan tengok saya punya tempat charger bateri kamera saya. So inilah dia mini solar generator. Okay, sebenarnya nak buat solar generator ni sangat-sangat mudah. Kita just perlukan solar panel dan kita letak satu biji voltage regulator ni. Ini 6 volt punya voltage regulator. Okay, tengok dia punya rating dia. Nampak sini 20 watt. Dia punya voltage dia mungkin sampai 17.4 volt. Ini adalah voltage regulator. Biasa kita boleh pasang dekat kereta. Regulate voltage tu supaya dia jadi 6 volt 3 ampere. Output dia akan jadi konsisten ni. Kalau kita punya input ni tak tinggi, dia punya ampere dia punya current tak tinggi, dia akan maintain juga 6 volt, tapi mungkin current dia akan rendah sikit. Jadi kalau nak jadikan dia solar generator, cukup dah dua benda ni, voltage regulator dengan solar panel. Dia akan keluarkan output 6 volt je. Dan kita boleh lah guna 6 volt tu, tapi tak best lah. Sebab matahari ni tak sentiasa macam terik je. Kadang-kadang dia terik, lepas tu kadang ada awan, dia gelap sekejap, lepas tu terik balik. Dia macam tak best kita nak generate elektrik macam tu. Kita kena tambah sikit barang. Saya nak tambah 2 biji bateri lithium ion ni. Ni dia punya, ada dia punya case dia. 1S punya BMS. Dan saya ada USB charging module step up converter. Ini untuk naikkan voltage daripada 5 volt kepada saya nak bagi output dia 12 volt. Okay, saya letak solar panel tepi jap. Dan jom kita start buat. Okay, first saya ada voltage regulator ni. Dan saya ada satu diode N54 5408 tak silap saya. Okay, disebabkan kita punya output ni akan jadi 3 ampere. Kalau kita punya solar tu tengah terik, matahari tengah terik, mungkin kita dapat 3 ampere ni. Dan bila letak diode ni pada kadar 3 ampere, dia akan kurangkan voltage kita sebanyak 1.2 volt. Yang N5408 ni. Jadi kalau saya letak kat ni terminal positif macam ni, output sini akan jadi, dia akan rendah jadi dalam 4.8 ke 5 volt macam tu. Sangat-sangat bersesuaian untuk kita punya modul nak charge bateri ni. Memang kena 5 volt sebaiknya. Okey, dan bateri positif dulu. Okay, nice. Disebabkan power daripada solar ni akan pergi ke 3 tempat, saya akan letakkan 3 wayar. Cantumkan 3 wayar. Positif dan negatif akan ada gabungkan dengan 3 wayar. Dan saya securekan diode ni dengan heat shrink. Positif sudah, negatif pun kita parti dengan 3 wayar juga. Okay. Okay, set positif negatif saya yang pertama, saya akan connect pada saya punya USB charging module ni. Saya ketatkan. Dan okay, yang kedua akan pergi ke saya punya step up converter. Kalau ikut sini model dia XL6009E1. Okay, bateri part positif kat step up converter ni. Okay, dan negatif pula. Dan last juga kita punya BMS ni. Okay, satu lagi dekat power positif. Okay. Okay, sekarang daripada kita punya voltage regulator ni, kita dah connect pada 3 benda. 1, 2, 3. Ini adalah kita nak naikkan daripada 5 volt kepada 12 volt nanti. Saya akan adjust. Dan ini adalah kita punya USB charging board. Nanti kita boleh cocok USB port kat sini dan kita boleh charge handphone ke guna sebarang device yang gunakan USB. Okay, dan satu lagi kita punya charging module. Kita akan lekatkan bateri kita kat sini. Sekarang kita nak bateri kita punya bateri pula. Okay, sekarang bateri positif kita lekatkan kat board ni. Okay, dan bateri negatif. Okey. Okey, dan tiba masa untuk kita test. Okey, 1 bateri, 2 bateri lithium ion. Okey. Okey, saya check panas tak board ni. Okey, tak panas. Maksudnya connection saya semua okey. Test. Okey, berlampu. Try. Okey. Okey. Dapat charge handphone.
Okey, ni boost punya apa board untuk boostkan voltage kita daripada ini kita masuk dalam 4.1 volt, 4.2 volt ni kita naikkan sampai 12 volt Nampak korang nampak multimeter sini saya setkan. Kita tengok dulu saya punya output ni berapa. 20 volt. Okey, sekarang saya nak output dia adalah 12. Saya just perlu pusingkan benda alas ni. Pusing sampai dia set dekat 12 volt. 19. Oh, 19 adjust lagi. 18. Oh, lagi. Oh, ngam. So sekarang dah 12 volt. Masuk 4 volt kat sini, masuk 4 volt. Dia 4 volt 4.1 daripada bateri ni. Dan output dia 12. Tengok sekali lagi. Oh yes. Okey, dan last sekali saya punya 12 volt saya dah connect output dia kepada 12 volt punya DC adapter untuk saya boleh gunalah untuk masa depan kan. Jadi kita dah ada output 12 volt, kita ada output USB bateri kita. Semua ni saya akan masukkan dekat dalam saya punya junction box saya. Saya nak susun sampai penuh semua ni, sampai muat dalam ni. Okay, saya dah buat lubang ni dan saya boleh susun barang-barang saya. Okay, ni dekat sini. Okay, ni pula kat sini. Okay, dia punya connection input ke solar ni saya akan connectkan dia pada saya punya XT60 connector. Okay, saya just connect ya, positif dengan positif, negatif dengan negatif. Okay, nice. Tutup saja casing dan skrukan. Okay, dapat. Yes. Okay, junction box kita dah settle. Nampak kita ada satu wayar untuk input daripada solar dan kita ada USB port dan kita ada 12 volt DC adapter. Solar panel pula. Ni solar panel saya ni, saya pakai 20 watt punya. Kalau boleh kecil sikit lah. 15 watt tu okey lah. Ni mungkin agak besar juga, tak kira. Boleh lah still consider mini. Saya ada wayar dalam 3 meter saya buat wayar untuk nanti kita kalau nak pergi mana-mana, pergi camping ke apa, kita punya solar panel ni pergi letak tengah panas dekat tempat yang ada matahari. Takkan kita pun nak pergi kat matahari juga kan. Jadi kita letak solar panel ni dekat tempat matahari sikit dan kita tarik wayar ni yang mungkin dalam 3 meter. Jangan panjang sangat. Kalau panjang sangat banyak power loss. 3 meter tu okey lah. 3 meter ke 2 meter tu okey. Okey, ni solar panel saya punya belakang dia kan. Okey, positif belah sini. Positif. Okey. Dan saya pun connect dengan XT connector saya macam tadi. Okey. Okey. Settle solar panel dan kita ada kita punya junction box. Jom kita test dekat cahaya matahari. Okey, tengok saya letak solar panel sana. Wayar dia tarik sampai sini. Okey, ini saya punya junction box yang saya buat tadi. Dan ini wayar daripada solar panel. Solar panel punya wayar saya just connect saja. Okey, saya connect saja wayar ni. Okey, dia dah connect. Sekarang ada USB sini dan 12 volt punya DC. Saya boleh charge saya punya handphone sambil saya melepak dekat kebun saya ni. Tutup sini. Dan saya boleh charge. Okey, dan satu lagi, sambil charge ni saya boleh contoh kalau saya kat luar kan, saya nak charge saya punya bateri kamera. Okey, saya nak charge bateri ni. Saya ada 12 volt punya kabel sini. Cucuk saja dekat DC output 12 volt sini. Okey, saya cucuk 12 volt sini. Okey, dan tengok saya punya charging ni. Okay, so setting ni yang saya buat ni dalam apa, kalau solar panel tu 20 watt, tapi bila dah ada kabel panjang macam ni, tak ada panjang, dah 3 meter kabel campur saya dah, sebab dah tolak diode, dia jadi 5 volt 3 amp.
Maksudnya kita ada 15 watt. Charging ni saya tak pakai fast charging. Normal punya charging dia mungkin makan dalam 5 watt. 5 watt untuk charge handphone, lagi 10 watt tu balance untuk charge bateri ni. Sebab charger ni boleh limit sampai 3 ampere. Maksudnya 12 volt kali 3 dia boleh sampai 36 watt yang charging ni. Tapi bila kita bagi current dia rendah, so dia tak charge dengan banyak lah dekat bateri ni, lambat sikit lah. So inilah dia mini solar generator. Okay, settle, projek berjaya. Ini boleh consider mini lah, mini solar generator. Macam ni saya gunakan lithium ion punya bateri. Dia boleh simpan tenaga, boleh lah dalam satu bateri tu mungkin dalam 2000 mAh, mungkin dalam 4000 mAh je, ikut bateri korang lah. So bateri dia tak banyak, tapi dia boleh simpan sementara je. Sebab saya nak gunakan sementara. Sebab kalau kita just tunggu matahari tu terik baru boleh generate tenaga, jadi macam leceh nanti. Sebab nanti kejap ada power, kejap tak ada power. Kejap bila redup dah tenaga dah slow, dah tak ada power. Bila panas tenaga banyak sangat pula sampai tak terguna kan, ada banyak lebihan. Jadi kita buat, saya letak dua bateri ni just untuk dia akan simpan lebihan tenaga. Dan bila time redup tu dia akan gunakan tenaga tu untuk charge handphone ke apa. Dan bila terang balik, dia akan sambil dia charge balik bateri kita ni, sambil tu kita akan generate power. Jadikan dia solar generator. Okay, ni banyak ni orang tanya projek ni, jadi saya pun buat lah. Alright, video ini dibawakan khas oleh Shopee-Gram. Korang boleh buat website secara mudah dengan harga yang berpatutan. Website e-commerce sangat-sangat mudah, saya dah try, memang best. Okay, harga dia dalam 300 setengah setahun dan korang boleh dapatkan di shoppeegram.com. Okay, itu saja untuk video kali ini. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Wan Syafiq. Assalamualaikum.